Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Rusti Hassan, dekat UPM ni panggil saya Dr. Rusti UPM lah. Di Malaysia pun lebih popular Dr. Rusti UPM. Dan bidang asal saya adalah bidang mekanikal, tapi research saya lebih kepada orang panggil smart material dalam bidang shape memory alloy. Shape memory alloy ini kalau kita perasan yang digunakan satu tas wire pada peringkat gigi yang braces tu adalah shape memory alloy. Tapi daripada bidang shape memory alloy itulah yang menyebabkan saya bekerja di England. So selepas saya habis pengajian PhD di University of Sheffield, so saya bekerja dengan satu research center Rolls-Royce di University of Sheffield dalam bidang shape memory alloy, di mana kerja saya pada ketika itu berkaitan dengan satu projek Eropah untuk mengurangkan bunyi bising enjin kapal terbang. So dengan menggunakan shape memory alloy ini, kita dapat mengurangkan bunyi bising dengan kita menghasilkan small turbulence pada ruang enjin. Jadi menyebabkan energi, sound energy tidak berjalan jauh. So dia boleh mengurangkan energi bunyi tersebut, dan orang yang tinggal di sekitar airport tidak akan merasai bunyi bising daripada enjin pesawat ketika pesawat berlepas dan juga pesawat mendarat. Dan apabila saya habis projek saya dengan Rolls-Royce di England, saya balik Malaysia tahun 2008. Dan mulai itu juga saya berusaha untuk set up Rolls-Royce Center di Malaysia. Dan pada tahun 2011 dan 2012, kita launch center yang dipanggil Aerospace Malaysia Innovation Center, di mana kita collaborate dengan Rolls-Royce, Airbus, Airbus Group, CTRM, UPM dan MAD pada ketika itulah. Dan center itu sekarang ni kita masukkan satu grup baru, iaitu MARA, dalam sebagai kita panggil lead member. Dan alhamdulillah center ni sekarang ni dah semakin meningkat dia punya aktiviti, dan kita mengharapkan R&D ataupun research dan development yang berkaitan dengan aerospace di Malaysia terus berkembang melalui center. Industri aerospace di Malaysia, kalau kita tengok balik, ia bermula dengan penubuhan CTRM pada sekitar awal 90-an. Dan pada ketika itu, CTRM telah diminta untuk, apabila mereka menubuhkan CTRM, mereka telah membuat satu proses untuk membuat kapal terbang yang ringan pada ketika itu, yang dipanggil Eagle aircraft. Dan alhamdulillah tim asal yang dihantar ke Australia pada ketika itu berjaya menghasilkan kapal terbang kita sendiri, dan mula dijual pada hujung 90-an. Tapi penjualan pesawat tersebut tidak begitu successful. Namun CTRM terus kekal. Hasil daripada industri pembuatan pesawat tersebut, walaupun kita dah stop pembuatan pesawat tersebut, tetapi industri CTRM sekarang semakin berkembang, dan dia menjadi sebuah syarikat, antara syarikat terbesar pada ketika itu. Dia pernah jadi nombor 5 pembekal komposit kepada Airbus. Dan kalau kita naik kapal terbang Air Asia pada hari ini, semua spoiler kapal terbang Air Asia, spoiler ni dipasang pada ruang wing, pada sayap ada 10 kesemuanya. Dan semua wing untuk Airbus 320 yang pada hari ini, setiap bulan Airbus menghasilkan pesawat sekitar 40 biji sebulan. Semua wing spoiler pada wing tersebut dihasilkan di Melaka, di CTRM Melaka. Itu satu projek daripada Airbus. Dan kalau tengok daripada Boeing, engine cowling bagi Boeing 787 dibuat di Melaka. Dan memang sekarang ni CTRM terus berkembang,
menjadi sebuah syarikat yang agak cemerlang dari segi pembuatan komponen pesawat dalam dunia. Dan walaupun satu ketika dulu CTRM dia pernah duduk bawah MOF. Bila ditubuhkan di mula-mula sekali dia diletakkan di bawah MOF, tapi sekarang CTRM dah diletakkan ataupun telah dibeli oleh DRB Highcom. Dan DRB Highcom lah yang meneruskan kegemilangan CTRM untuk menjadi sebuah syarikat industri pembuatan komponen pesawat yang paling popular lah di rantau Asia pada hari ini. Dan hasil daripada penubuhan CTRM tu, maka bercambahlah banyak syarikat-syarikat yang terlibat dengan pembuatan pesawat di Malaysia. Antaranya syarikat yang berasal daripada US, Spirit Aerosystem, sudah pun beroperasi di Subang sekitar 2008-2009 mereka beroperasi. Dan dan Spirit Aerosystem ni merupakan syarikat tier 1, syarikat kategori pembekalan utama kepada pesawat Boeing dan juga Airbus, komponen pesawat. Dan di samping itu ada banyaklah syarikat-syarikat lain yang menjadi pembekal kepada Spirit dan juga syarikat-syarikat di luar negara lah yang berada di Malaysia. Antaranya yang terbaru, kita ada syarikat daripada France, pembuat brake pad bagi pesawat yang kita panggil Monsieur Doughty Bugatti yang di Labu. Dan kita juga ada Honeywell di Penang yang membuat komponen yang berkaitan dengan motor dan sebagainya untuk industri pesawat di dunia. Dan juga di Malaysia kita ada syarikat-syarikat tempatan yang juga memainkan peranan dalam membina komponen-komponen yang kecil-kecil untuk industri pesawat, seperti SME Aerospace. Kita juga ada UPK yang buat komponen pesawat. Kemudian di Malaysia juga ada syarikat Boeing, syarikat yang kita panggil ACM di Bukit Kayu Hitam. Syarikat ini asalnya dipunyai oleh 4 buah syarikat, 2 syarikat Malaysia dan 2 syarikat US. Namun 2 partner daripada Malaysia ni dia dah jual dia punya share dia kepada US. So sekarang syarikat ACM ni dianggap kepunyaan Boeing dan Hexcel Composite. So syarikat US yang beroperasi di Bukit Kayu Hitam. Dan mereka ni membuat boleh kata 100% komponen untuk pesawat Boeing. Dan kita juga dimaklumkan ada banyak komponen-komponen elektronik yang berkaitan dengan pesawat dibina di Malaysia lah. Syarikat-syarikat, macam banyak syarikat-syarikat luar yang berada di Malaysia, macam Freescale, Intel, dan mereka juga menyumbang kepada teknologi yang berkaitan dengan aerospace. Dan kebanyakan daripada pekerja Malaysia mungkin dia tak perasan dia membina komponen-komponen yang berkaitan dengan pesawat. Pasal benda tu dalam bentuk komponen.